Audio Jungle. Bang, silakan. Terima kasih kepada Tuan Speaker kerana memenangkan saya untuk bersama berbahas mengenai satu pindaan perlembagaan yang amat penting ini, iaitu berkaitan dengan perkara baru 119A. Tuan Speaker, pertamanya saya ingin mengatakan di sini bahawa pindaan ini 119A adalah termasuk dalam dipanggil part 8 ataupun part 8, bahagian 8 perlembagaan persekutuan bermula tentang, yang berkaitan tentang election ataupun pilihan raya bermula daripada artikel 113 of the Federal Constitution. Izin. Mungkin saya nak mulakan begini, Tuan Speaker. Apabila perlembagaan memperuntukkan satu peruntukan khas, ada beberapa artikel mengenai election, secara tersirat, kalau kita memahami filosofi perlembagaan dan sebagainya, ia menggambarkan bahawa dalam sistem demokrasi ini, tidak boleh mana-mana kerajaan dibentuk melalui pintu belakang ataupun tepuk atap. Itu sebenarnya rasional kenapa ada peruntukan mengenai election ini. Tapi oleh kerana di Malaysia ini, ada orang-orang jakun yang masih lagi tak faham lagi tentang spirit perlembagaan ini, mereka tidak ada masalah. Sebab saya nak kembali kepada ucapan daripada yang berhormat daripada pada Rengas tadi. Beliau mengatakan apabila dalam apa ni amalan konvensyen demokrasi ataupun Westminster ini, kalau sesuatu usul tu ditolak, sepatutnya kita pergi kepada rakyat untuk pilihan raya lah. Jadi saya kata tadi jakun tu bukan saya nak hina orang jakun, saya kata perbuatan orang-orang yang bagi saya macam apa, saya guna katun lah. Sebab katun dia kata dah mati, duduk balik gitu lah. Tapi saya tak balik lah. Yang jakun tu saya minta maaf kepada orang jakun, tidak ada niat untuk menghina mereka. Tak apa, kalau kita salah kita minta maaf, tak macam you all dah salah pun masih tak nak minta maaf. Jenis apa ni, jenis kata orang tu kepala batu. Tu jangan ni lah, jangan cuba nak kacau saya lah, nanti kena susah. Tuan Speaker, terusnya Tuan Speaker, saya nak kata gini Tuan Speaker. Section 1199A ni Tuan Speaker, bagi saya satu section yang memang orang ada tanya kenapakah seolah-olah kita mewujudkan demokrasi, diskriminasi. Tapi Tuan Speaker, memang dalam undang-undang man-made law ni, dalam istilah, dengan istilah kata ahlu kumul wadu'i ni, Tuan Speaker, memang tak boleh lari daripada secara imbas kita nampak macam diskriminasi. Di parlimen ni, bagi contoh, memang ada elemen diskriminasi. Sebagai contoh, dalam parlimen, kita boleh bercakap tidak boleh disaman kerana fitnah. Mereka yang terlibat dengan apa tu, dengan kerja-kerja dengan perkerutaan, sebagai contoh, mereka adalah kebal. Jadi ini memang ada satu pemakaian yang telah pun diterima di peringkat antarabangsa. Jadi dalam konteks raja-raja ni, ada satu maxim yang dipanggil, izinkan saya baca dalam bahasa Latin dia, rex non potest peccare, iaitu king can do no wrong. Ini prinsip yang boleh katakan diterima pakai oleh banyak jurisdiction ataupun bidang kuasa ataupun jurisprudensi mana-mana negara lain. Jadi Tuan Speaker, bagi saya memang saya boleh terima rasional kenapakah kita mengadakan 119A ini, kerana tidak manislah kalau sekiranya nama Yang Tuan Agong, nama raja, nama kerabat raja masuk dalam daftar pemilih dan ada tulis sekali dengan IC, dia mungkin menimbulkan isu keselamatan dan sebagainya. Jadi saya boleh terima rasional itu. Cumanya saya rasa memang apa dipanggilkan oleh Yang Berhormat Pokok Sena itu boleh juga kita ambil kira, di mana kalau sekiranya kita betul-betul nak mempertahankan doktrin konstitusional monarki ini, kita mesti memastikan masa dia tidak memihak pada kita pun, kita mesti kekalkan ataupun kita mesti mempertahankan misi itu. Jangan masa bersama kita, masa dia konstitusional monarki itu memihak pada kita, kita akan sokong. Bila tidak banyak pada kita, kita tak sokong. Itu tidak betul lah. Dan saya rasa ini perkara yang tidak patut kita berlaku dalam negara kita. Sebagai contoh Tuan Speaker, dalam tadi kata Yang Berhormat daripada Seremban, semalam ialah kemenangan parlimen. Saya nak beritahu Tuan Speaker, pada 95 tahun 2018, kemenangan demokrasi dalam negara kita apabila rakyat memilih Pakatan Harapan untuk sebagai kerajaan melalui peti undi.
Tapi malang tuan-tuan, malangnya tuan speaker, kemenangan demokrasi itu dikalahkan ataupun dirampas oleh pihak-pihak yang haloba dan tamak haloba yang tak boleh rasa kalah. Bila mereka kalah, mereka rasa mereka dah jadi macam orang gila, tuan speaker. Ha. Mereka gila kuasa. Bila mereka gila, tuan speaker, orang gila tu tuan kita layan pun susah. Jadi tuan speaker, saya nak kata tuan speaker bahawa biarlah kalau kita nak cakap konsen monarki, kita betul-betul we are faithful to that doctrine, because dalam prinsip perlembagaan, tuan speaker, ada prinsip dipanggil indigenous elements dalam perlembagaan, iaitu antara konsen monarki. Yang terakhir tuan speaker, sebelum saya tamatkan tadi, saya rasa ada satu pertanyaan yang baik daripada yang berhormat Fokusener mengenai perkataan ataupun frasa dan mana-mana orang lain. Yang memang tuan speaker, saya rasa memang kalau orang yang tidak belajar undang-undang, mungkin mereka akan merasakan satu itu satu perkara yang mungkin menimbulkan satu pertanyaan. Tapi saya sendiri tuan speaker, tak, saya rasa menteri undang-undang mungkin boleh terangkan, adakah tuan speaker, adakah menteri nak mengatakan mana-mana orang ini akan ditafsirkan secara dengan izin adjutant generis, iaitu of the same kind. Sebab tuan speaker, kalau kita terjemah ini dan mana-mana orang lain, dah tentulah secara logiknya kita mesti mana-mana orang lain itu daripada kalangan the same of the same kind, iaitu mana-mana orang terlibat dalam isu jeraja juga. Itu adalah tafsiran yang kata saya munasabah. Tapi kalau sekiranya tidak begitu, saya harap perlu ada satu tafsiran tambahan terhadap mana-mana orang lain itu. Tapi saya merasakan kemungkinan besar kerana apa Jabatan Pengurusan tidak menjelaskan mana-mana orang lain itu, sebab mereka merasakan bahawa ini adalah satu tafsiran yang perlu diambil kira mengikut prinsip adjustum generis. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Mohamad Sepang. Silakan Yang Mohamad Bukit Gelugur. Terima kasih Tuan Speaker kerana memberi saya peluang untuk membahas pindaan perlembagaan ini kepada artikel 119 untuk memperkenalkan satu artikel baru, iaitu 119A. Maaf. Tuan Speaker, saya tidak berniat untuk membahas dengan panjang lebar oleh kerana kebanyakan daripada isu yang ingin dibangkitkan dalam isu ini sudah pun dibangkitkan. Saya ingin hanya menyatakan Tuan Speaker bahawa niat di belakang pindaan ini ataupun cadangan pindaan ini adalah to do with the right to vote. Now, dalam artikel 119, Tuan Speaker, a right to vote is given to a citizen who is registered, dan ini adalah satu hak di mana yang merupakan satu entitlement seperti perkataan yang digunakan dalam artikel 119 tersebut sendiri. Now, ada beberapa negara di dunia ini yang mengamalkan compulsory voting. Ini menunjukkan betapa pentingnya kita perlu memberi kesempatan ataupun peluang kepada seseorang itu untuk mengundi. Jadi dalam kes ini saya faham bahawa terdapat concerns berkenaan dengan identity dan sebagainya, dan pengecualian ini adalah bertujuan untuk safeguard perkara-perkara tersebut, tapi juga kita ingin ataupun perlu balance isu-isu sama ada kami akan mengambil daripada pihak diraja ini the right to vote. Now, ini adalah satu perkara yang perlu kita fikir, because they also have the right to vote. They have the right to vote just like seperti mana yang dikatakan oleh rakan saya tadi, Pasir Gudang. Jadi ini adalah satu aspek yang kita perlu fikir. Are we taking away their right to vote? Because that is a constitutional right yang diberi kepada semua rakyat. Jadi saya bimbang kalau ini akan menimbulkan satu perkara yang tidak diingini, di mana pihak diraja mungkin ingin
enforce their right to vote. Jadi itu adalah satu perkara yang perlu diambil kira. Yang Mohd, yes. Saya ada satu soalan kepada Yang Mohd. Kita menyokong rang pindaan perlembagaan ini. Apa kata kalau pada satu masa yang akan datang ada ahli-ahli keluarga kerabat diraja yang ingin juga menjadi ahli politik, menyertai mana-mana parti politik? Adakah ia juga akan menafikan mereka hak untuk menyertai dan juga memberi pandangan dan juga terlibat dalam apa-apa arena politik? Adakah perlembagaan ini akan menyekat mereka, Mohd? Apa pandangan yang Mohd? Terima kasih, Jelutong. Ya, ini adalah satu juga concern yang valid yang ditimbulkan oleh rakan saya, Jelutong. Saya mohon untuk dimasukkan ke dalam pembahasan saya. Tapi sama ada mereka they have the right to participate in politics, itu adalah satu isu juga terpulang kepada mereka. They have the right to do so if they wish to, of course subject to certain qualifications. Tetapi adakah kami di sini mempunyai hak untuk mengambil daripada mereka hak tersebut? Itu saja, Tuan Speaker. Saya berharap bahawa of course kita telah pun memberi sokongan kami kepada rang undang-undang ini, itu tidak bertukar. Dan saya berharap bahawa isu-isu yang saya telah pun timbul ini dipertimbangkan dengan sewajarnya. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih, Yang Mohd Kip Lugo. Seterusnya, Yang Mohd Lembah Pantai. Silakan.